Hai, selamat datang ke Modify. Nama aku Fit. Hari ni aku dah ada dekat Merrily Best Shop Kajang. Itu hari aku dapat support daripada tenaga motor untuk RM500 untuk sedekah kat rumah anak-anak yatim. Korang boleh tengok video dekat tepi ni. Okey. Hari ni ada satu motor baru Merrily R18. Aku dapat call daripada Rif. Dia suruh datang untuk tengok. Jom kita test tengok. Jom. Benelli Best Shop Kajang. Pusat motosikal pilihan anda. Harga terbaik, pelbagai pilihan, kualiti terhebat sepanjang zaman. Ingat kualiti, ingatkan kami. Benelli Best Shop. Betul-betul shop. Oh, cantik gila. Benelli R18i. Inilah dia. Inilah dia motor dia. Daripada lamp. Ni lampu bawah dia, signal. Dan signal dia pun boleh, korang boleh tengok. Dari sini, ni signal dia. Memang garang gila. Kita tengok belakang. Belakang dia pun LED, full LED. Dia punya lampu semua full daripada belakang sampai ke depan. Okey, meter dia full digital. Aku suka meter dia dengan lampu dia. Meter dia terbaik. Okey, jom kita ajak Rif untuk try motor ni. Mana? Ah, sihat ya, alhamdulillah. Kau? Okey. Okey, ni motor Benelli R18 ni tak punya? Ni bos punya. Bos dia. Ha. Bos ada? Bos jap. Bos tak ada lah. Bos tak ada. Ha. Kalau aku nak try boleh tak? Boleh je. Sebab bos tak ada kan. Okey, jom kita bawa tolak Benelli R18 ni. Lihat saya. Okey. Okey, Rif. Aku test dalam masa sejam boleh? Kurang sikit lah. Ha? Boleh lah? Kurang sikit. Nanti bos balik mari. Harau. Okey, okey, okey. Elok-elok lah. Hujan ni. Jangan licin, jangan laju-laju lah. Okey. Jom. Kita test. Alright. Enjoy. Alright. Rekod lah. So, press saja. Ada? Okey. Hati-hati lah. Okey. Alright. Ada kereta. Okey, okey. Alright. Woohoo!
lah you pakai jalan biasa-biasa. Macam mana rasa? Bila I bawa jalan biasa-biasa, dia punya handling dia cantik, tak ada gegar. And then bila press pun sedap. Okay, so kalau bila jalan high speed macam mana? Bila high speed, kalau masuk buang gear 3, bila pulas dia terus pergi. Sebab dia dah 18 horsepower. Oh. Dia punya high speed pun sangat cantik. Okay, so we have to dengan R18 ni rasa kalau drag siapa menang ah? So, tak tahulah siapa yang boleh menang. Jom kita test pergi drag. Jom. Okay, are ready? Alright. R18 ready dah? Alright, Beatrice ready dah? Alright, nanti tunggu. Okay, 3, 2, 1, go! Lambat sebab hari hujan. Lepas tu ingatkan memang hari ni nak test drag. Lepas tu jalan licin, ada air basah, so kita orang tak nak ambil risiko. Bahaya kan. Lepas ni kalau siapa-siapa yang pakai R18 yang sudi untuk join kita orang punya content, korang boleh komen dekat bawah. Nanti kita orang akan chat. Okay, bye bye. Okey, aku nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Bendeli Bike Shop sudi pinjamkan aku motor Bendeli R18i untuk review sikit. Siapa nak membeli motor Bendeli R18 ni boleh datang ke kedai Bendeli Bike Shop Kajang. Nanti aku akan letakkan nombor telefon sekali. Korang boleh contact nombor di bawah. Okey, itu saja yang aku nak sampaikan. Okay, bye-bye.